Assalamualaikum. Pakak mari belakolah kedai Izuetia nasi sup yang berdekatan dengan area KB tu, boleh singgahlah kedai Izue. Kalau tak tahu boleh call Izue sendiri ataupun follow IG Izuetia nasi sup, Facebook Izuetia nasi sup juga. Daging campur kuah tebal, air bakar. Okey, baik, mari pakak tengok baik. Mari masuk tengok. Ini resipi orang tua kita lah. Resipi ni ibu kita ni, ibu mentua kita. Ha. Kalau saya hati dia pernah nego lah dulu. Ha. Tapi ketika dia segar ni, kita nak suruh dia tu ilmu sikit lah ke bini kita ni, isteri kita duduk buat. Ha. Pakak mari belakang lah kedai Izuetia. Pakak support belakang. Ha. Mana nak bawa family, anak bini, apa tu boleh lah singgah kedai Izuetia. Ha. Jangan malu, jangan duduk fikir panjang, keruk selalu. Jangan malu, jangan fikir panjang, keruk selalu. Pakak singgah selalu kedai Izuetia. Okey, assalamualaikum.